Dan apabila kita dibenarkan untuk mengadakan pusat vaksin 3 minggu lepas, pihak Pasarana dibenarkan untuk menggunakan fasiliti Pasarana sebagai pusat vaksin. Bermula daripada itu, pihak kami sentiasa berbincang dengan pihak MOT, Kementerian Pengangkutan, untuk mencari lokasi, dan kita dapati ada dua lokasi yang sangat sesuai untuk kita adakan pusat vaksin. Dan melalui perbincangan juga dengan pihak Kementerian Pengangkutan, kita telah pun diberikan garis panduan dan telah pun dibawa melawat ke tempat pusat vaksin yang lain sebagai satu reference lah, ataupun pengalaman. So berdasarkan daripada guideline yang disediakan, kita kenal pasti dua lokasi. Pertama di Putrahaid. Sebab di Putrahaid kita mempunyai segala kemudahan yang diperlukan, dan kemudahan ini kita kaji bersama dengan ahli jawatan kuasa kami. Sebab selepas saja perbincangan dengan MOT, saya mewujudkan satu jawatan kuasa induk untuk membuat kajian dan juga merancang pelaksanaan vaksin. Kita terdiri daripada 20 kaki tangan dalam kumpulan Pasarana untuk menjadi jawatan kuasa induk. So hasil daripada perbincangan kami dan juga perbincangan dengan pihak Kementerian Pengangkutan dan juga dengan lawatan, kami pun merujuk kepada kita punya plan ataupun fasiliti yang kita ada di Putrahaid. Jadi kita dapati memang sesuai, dan kita pun menyediakan layout dan juga kita punya keperluan pada dasarnya. Dan yang kedua, kita kenal pasti di depo bas Sarawak Selatan untuk menampung bahagian bas yang mungkin bertugas di belah sana. So kita dapati dua lokasi kita sesuai untuk kita jalankan vaksin, program vaksin ini. Dan untuk sehari, kita target untuk 600 orang. So setiap satu jam kita target 70 orang. So dalam satu hari kita perlukan 8 jam waktu operasi antara 8 hingga 5, dan mereka akan hadir mengikut kumpulan-kumpulan yang telah pun ditetapkan.